TV KPM. Oh, uh, bestnya dapat main skuter petang-petang. Eh, -petang. hey, oh uh, bestnya. Ha, main skuter pun main skuter juga tapi jangan lupa tau ni, jaga juga SOP ni. Wah, nampak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah sudah daftarkan diri anda untuk mengambil vaksin. Sudah alhamdulillah kalau belum cepat-cepat daftarkan diri anda untuk divaksin. Okey, ini kan tadi ha, Akmal ada main ni skuter ni kan. Tapi yelah memang tak kenalah ini skuter untuk kanak-kanak. Yang ini bapa kanak-kanak. Tapi kalau saya tengok dekat sini, skuter ini kepunyaan Olexo. Olexo ni rasa anak cikgu yang kita akan bersama-sama dengan kita ni. Tapi nak tahu siapakah guru kita ni? Jom kita tengok profil guru hari ini. Intro Itu dia pelumba skuter Malaysia. <lisian> Bersama dengan Cikgu Azizi. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Ya, saya rasa ini kepunyaan anak, -anak Cikgu ni. Ya, anak saya punya. <lisian> ini kalau dia tengok ni Cikgu. Patutlah skuter saya tak ada. Ayah saya yang bawa pergi kerja. Ha, Cikgu Azizi, saya nak tanya lah kan. Ya. Hari ini kita akan belajar bagi mata pelajaran reka cipta Cikgu. Ya, betul. Apa kena mengenai reka cipta Cikgu pula bawa skuter masuk di TV ni Cikgu? Baik, dalam reka cipta ada hmm. satu tajuk berkenaan dengan bahan. Okay. Jadi hari ini cikgu nak tunjuklah uh -huh. kaitan bahan dengan produk. Oh. Ha, itu sebab tadi, macam Akmal tadi kan... Uh tak sesuai nak naik ni sebab apa sebab skuter ni untuk kanak-kanak jadi yeah. dia boleh menampung berat kanak-kanak kalau bapak kanak-kanak memang tak boleh minta maaf lah pecah atau patah uh, itu yang kita tak nak tu okey cikgu apa-apa pun ha, sebelum kita nak ha, tahu lebih lanjut lagi apa yang kita akan belajar hari ini ini kita nak buat SOP dulu boleh ke cikgu boleh uh, kepada anda semua ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP sentiasa cuci tangan dengan kerap sentiasa memakai pelitup muka dan juga Jaga jarak satu meter. Jadi dengan itu saya nak minta Cikgu Azizi kita untuk datang ke sini untuk kita lakukan sanitasi. Boleh ke Cikgu? Boleh. Okey, Cikgu nak datang dengan skuter ke? Oh, tak boleh. <laughs> Okey, silakan Cikgu terlebih dahulu gunakan gel uh, pemas kuman yang ada di atas meja dan diikuti dengan saya. Alright, mudah-mudahan kita doakan supaya Malaysia ini akan bebas daripada wabak COVID-19 Cikgu. Eh. Yeah. Uh, dan kata Cikgu nak pergi Pulau Langkawi. <laughs> boleh, <kuih. laughs> boleh ke? Boleh ke? Okey, kita dah tahu dah gurunya siapa. Kita juga dah tahu siapa apa uh, ini apa mata pelajaran yang kita nak belajar. Ini nak tahu ni. Sekolah pilihan hari ini katanya datang daripada sekolah menengah kebangsaan section 11. Syah Alam, betul ke cikgu? Betul. Anak-anak murid cikgu? Ya, anak murid ini saya. Ini dia. Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat petang. Ha. Lambai sikit. Puan lah, Mat. Jawablah Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. <laughs> ya, yeah. itu sedap-sedap suara nama murid cikgu ni. Lah. Kita mulakan dulu dengan Khairul Nisa. Betul ke nama awak Khairul Nisa? Mm, betul. Okey, perkenalkan diri anda. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Mm -hmm. Nama saya Khairul Nisa Zulaika binti Khairul Anwar. Okay. Boleh panggil saya Khairul. Mhm. Ah uh, cita-cita saya nak jadi seorang cikgu. Jadi seorang cikgu. Amin. Insya-Allah. Okey, seterusnya siapa nama tu? Kata namanya apa tu cikgu? Saya tak nampak mata kecil sangatlah cikgu. Nafis. Izudin. Ha, eh, Izudin. Izudin. Izudin yang bawah tu. Ha. Yang atas tu Nafis. Nafis. Silakan Nafis. Assalamualaikum. Nama Assalamualaikum. saya Muhammad Karim Nafis bin Kamaruldin. Mhm. Uh -huh. Uh, boleh panggil saya Nafis. Okey. Cita-cita saya adalah uh, ahli sejarah. Ahli sejarah. Wah, terbaiklah. Okey, seterusnya ha barulah Izudin. Assalamualaikum. Uh, nama saya Izudin Abdul Salam bin Jamuddin. Mhm. Uh -huh. uh, boleh panggil Izudin. Mhm. Uh -huh. Cita-cita arkitek. Arkitek. Wah, wow, cikgu memang kena, ada kena mengenai dengan mata pelajaran kita nak belajar ni, yeah, cikgu kan? Ada. Okey, seterusnya adalah Syahrul Amri. Betul ke? Ya. Yeah. Okey, sila perkenalkan diri anda. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama saya Syahrul Amri bin Zekifli. Mm -hmm. uh, boleh panggil Amri. Baik. Uh, Kita-kita saya nak jadi seorang accountant. Jadi seorang accountant. Terbaik. Okey, seterusnya uh, Ben. Ben Haziq. Betul ke? Betul. Okey. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Bami Aziz bin Hashim. Okey, cerita-cerita Ben. Saya Aa. -a. adalah menjadi arkitek Jadi arkitek juga. Amin insya-Allah. Okey, terakhir sekali namanya Nuha, betul ke? Ha, on ah, mic, sudah. on mic Nuha, on mic. Mic on dulu. Okey, tekan. Okey, cakap. <laughs> Sebab tak dengar suara awak, mungkin awak termute kot. Ah, okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Nama saya Nuha Khalidah, binti okay. Muhammad Khalid. Boleh panggil saya Nuha. Cita-cita saya uh, menjadi seorang peguam. Menjadi seorang peguam. Amin. InsyaAllah. Itu dia murid-murid yang akan bersama dengan kita pada jam ini untuk kita belajar bersama-sama bagi mata pelajaran reka cipta. Jadi kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita akan mulakan kita punya kelas kita. Boleh ke cikgu? Boleh. Okey, pada anda semua jangan Selepas ini, kita akan kembali lagi dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM. Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021. Ni saya nak tanya kepada Izudin lah. Izudin, mungkin boleh kongsikan pengalaman awak belajar mata pelajaran reka cipta ni seronok ke? Seronok sangat. Sangat-sangat ha? seronok. Sebab <laughs> saya minat untuk mereka cipta ni dah lama tau. Okay. <laughs> Okey. Sebab daripada kecil Kalau ha? saya dapat beli mainan ke apa okay. Saya memang akan cabut Lepas ha. tu buat something yang pelik-pelik lah Oh Dia suka buat custom made ni cikgu ha. ah, Tadi saya ada tengok awak buat tangan-tangan tu Apa hmm. benda tu isteri? Hahaha <laughs> ada kena mengenai, eh. Okey. Itu kata Izrin. Kalau kata Syahrul pula, apa uh, perasaan awak waktu awak belajar mata pelajaran ini kan? Selama ni dah 2 tahun dah tingkatan 5 ni, macam mana seronok ke tadi kata uh, siapa tadi Izudin dia suka cabut-cabut bila mainan yang dia beli tu. Kalau awak pula suka cabut-cabut apa pula? Uh, tak. Kalau macam saya, saya saya rasa reka cipta ni uh, hmm. menarik tau sebab dia hmm. dapat mereka sesuatu bahan tu okay. dengan menggunakan idea menggunakan idea dan kreativiti, uh, kreativiti kita sendiri. Maksudnya ah. reka cipta ni uh, macam kita dapat olah benda tu dengan uh, pendapat kita sendiri. Okay. Pastu ah uh, bagi uh, bagi pendapat saya juga mm -hmm. uh, reka cipta ni uh, dia dapat mengkreat idea. Dia bukan saja melukis idea uh, dia bukan saja melukis idea tetapi uh -huh. dia dapat menyelesaikan sesuatu masalah tu dengan okay. apa yang kita lukis macam tu okey itu kata syarul kata band pula macam mana band hmm, pada pendapat saya subjek rc ni sangat menarik uh -huh. dan juga menyeronokkan baik dan saya dapat mengembangkan skill saya dapat mengembangkan ilmu kreativiti saya uh -huh. dalam membuat projek yang diberikan oleh cikgu azizi Ah, Itu dia dapat mengembangkan lagi ilmu kreativiti itu cikgu hmm. Itu rata-ratanya komen daripada anak-anak murid cikgu ni yeah. Saya pasti ramai pun nak tahu juga apa yang cikgu ingin kongsikan pada hari ini Jadi cikgu Aziz sudah bersedia? Sudah Alright, bismillahirrahmanirrahim Jom kita mulakan kelas kita bagi mata pelajaran reka cipta. Silakan cikgu Bismillahirrahmanirrahim Okay Tajuk yang kita akan sentuh pada hari ini mm -hmm. ialah tajuk bahan pembinaan produk. Okey. Maksudnya kita uh, akan mengenal bahan mm -hmm. yang sesuai untuk digunakan mm -hmm. uh, untuk produk macam tadi kan. Akmal uh, tengok kan itu untuk kanak-kanak. Jadi dia Aa guna bahan apa? Kalau untuk orang dewasa bahannya macam mana? Okey. Okay? Jadi fokus saya sebenarnya lebih kepada hari uh, ini ialah uh, soalan pada bahagian B kertas 1. Okay? Baik soalan bagian B ni biasa soalan panjang. Eh. Lah. Okey. Baik. Jadi kita akan fokus pada bahan ya untuk soalan bagian B. Baik, kita sebelum kita kita pergi atau kita uh, mulakan pelajaran. Jadi kita mm -hmm. nak tengok apa standard pembelajaran kita pada hari ini. Okey. Okay. Okay. 10.13 iaitu menganalisis sifat mekanikal bahan untuk tujuan pembinaan produk. Mm -hmm. Yang kedua, mencadangkan pelbagai jenis bahan dalam pembinaan produk maksudnya di sini kita berharap selesai uh, sebenarnya selesai kita uh, hari ini punya nilah ni, ya pelajaran hari ni mm -hmm. murid dapat menganalisis analisis dan dapat mencadangkan bahan itu yang kita uh, nilah kita hasratkanlah dalam standard pelajaran nilah okey baik sebelum kita pergi kepada soalan ya soalan kita buat ulang kaji sedikit baik mm -hmm. bahan siapa boleh bantu cikgu berikan uh, apakah kategori bahan yang ada Ha. Ah, siapa boleh bantu saya? Ada dua. Oh, ada dua. angkat tangan, angkat tangan. Siapa tu? Siapa jawab tadi tu? Baik, ada dua. Ah, ada dua. Okey, antaranya bahan logam dengan bahan bukan logam. Ya. Jadi bahan boleh kita kategorikan kepada dua kumpulan eh. Jadi bahan logam dan bahan bukan logam. Okey. Baik. Bahan logam. Siapa boleh bantu cikgu berikan contoh-contoh bahan logam? Okey, Nisa. Nisa. Siapa okay. tu? Uh, contoh bahan logam ialah terbagi kepada dua iaitu logam ferus dan logam bukan okay. ferus. Logam uh, ferus adalah besi tua dan okay. atau uh, dan keluli-keluli berkarbon rendah sederhana dan tinggi. Okey. satu lagi, lagi tu logam bukan ferus pula ialah aluminium, kuprum, gangsa, zinc dan timah. Okey. Seperti yang kata Karin Nisa tadi, eh, uh -huh. bahan logam terdiri kepada dua kumpulan. Iaitu yang pertama, logam ferrous. Dan yang kedua, logam bukan ferrous. Baik. Baik. Apa logam ferrous ni? Apa ha. yang logam bukan ferrous ni? Ha. Siapa boleh bantu cikgu? Untuk memberikan memberitahu kepada rakan-rakan di luar, apakah logam ferrous, apa logam bukan ferrous? Okey, Nafis. Tu. Silakan Nafis. Aha. Okey. Uh, logam ferrous ni dia mengandungi besi. Hmm. Uh, logam bukan ferrous ni dia tidak mengandungi besi. Ya. Yeah. Okey. Betul kata Nafis tadi. Eh. Logam ferrous maksudnya logam yang mempunyai unsur ferrum. Atau okay. istilah uh, bahasa mudahnya kita panggil besi lah. Hmm. Dan logam bukan ferrous maksudnya logam yang tidak mempunyai unsur besi lah. Okey. Jadi kita dia bahagikan kepada dua kumpulan. Baik. Okey, untuk kategori bahan bukan logam pula. Siapa siapa boleh bagi contoh atau bantu cikgu untuk bagi contoh bahan bukan logam? Saya bagi satu boleh ke cikgu? Ah, okey. Ni yang plastik tu eh? Betul. Ah. Nah, plastik merupakan salah satu daripada okay. bahan bukan logam. Okey, satu lagi. Saya Ayo. rasa saya bagi dekat anak-anak murid cikgu. Semua akan tahu zup, zup. <laughs> okey. Sila ambil nombor eh. <laughs> Kita Baik. minta ini dia. Azudin. Uh, ya, saya. Okey. Uh, selain daripada plastik kita ada getah gentian dengan uh, kayu. Oh, betul okay. eh. Apa yang disebut oleh Izlan tadi? Uh -huh. Ha ada di sini dan ada sebagainya yang tak disebut sebut tadi macam batu, uh -huh. fabrik, ha. Eh? Ini contoh-contoh bahan bukan logam. Baik. Baik. Okey, kita pergi kepada kekuatan dan kelemahan uh -huh. bahan. Okey. Baik, dekat sini saya senaraikan tiga logam ferus Hmm. Okay. Seperti yang dia kata kalau anak murid saya tadi, logam ferus ialah contohnya macam besi tuang keluli berkarbon rendah, keluli tahan karat. Tapi ada banyak senarai tadi, tapi saya letak tiga sebab saya nak tunjukkan besi tua mempunyai kandungan karbon tinggi, eh kita mm -hmm. boleh lihat di situ. Kemudian keluli berkarbon rendah, kandungan karbon dia rendah. Okey, keluli tahan karat, kandungan karbon dia tak tinggi tapi dia special. Nanti saya ceritakan apa special dia. Ya? Apa istimewanya. Baik, okay. kalau kita lihat besi tuang dia mempunyai peratus karbon yang tinggi. Bila dia mempunyai peratus karbon yang tinggi, mm -hmm. maka dia mempunyai sifat yang sangat keras, kuat, tahan lama, konduktor haba mm -hmm. dan elektrik yang baik ya. Eh. Lepas itu takat lebur tinggi. Tapi kelemahan dia rapuh. Dah, macam mana pula tu? Alamak. Dia keras kuat tapi ada rapuh pula. Ha. Okay? tidak mudul susah ditempa, mudah berkarat. Baik. Masuk rapuh di sini, kalau dalam bahasa Inggeris tu kita panggil brittle lah, okey. Mm -hmm. Bukan apa macam kita pegang dia hancur. Bukan, Macam bukan biskut bukan, maksudnya tu. Gitu bukan. Maksudnya sini kalau dalam kejuteraan, rapuh hari ini, okay. bila besi tuang ni keras, hmm. okey contohlah kalau ada, kita ada hammer ataupun tukul, kita letaklah dua besi. Hmm. Eh. Satu besi tuang, satu keluli berkabur rendah. Okay. Kalau kita tengok keluli berkabur rendah tadi, tegur, mulur, mudah dibentuk, mudah ditempa, tahan lasak. Eh. Hmm konduktor haba elektrik yang baik, takkan lebih tinggi. Ah, tak, okay. Kelemahan dia mula berkarat. Okay. Hmm. Antara dua logam ni kita letak, kita ketuk. Kalau hmm. tenaga atau daya yang dihasilkan oleh saya, tukul tu cukup kuat, maka aa, besi tuang ni dia... digagalnya gagalnya bila dia patah dia terus, dia terus patah. Tapi kalau kulili berkarbon rendah, berkarbon rendah ni, uh -huh. dia tak patah, dia cuma bengkok. Ah ha, oh. itu maksudnya hmm. dia rapuh. Dia keras, kuat tapi bila kena daya tiba-tiba atau kita panggil daya lah. ha dia ada dua daya satu daya tegangan satu daya uh, mampatan tapi ini daya uh -huh. yang kita berikan daripada uh, ni kan okay. daripada sisi katakan dia tak uh, sampai satu daya tu cukup kuat maka dia patah dia tak bengkok tapi kalau luli berkarbon rendah dia bengkok dia tak patah okay. ha tu bezanya eh jadi kalau kandungan dengan karbon ni tinggi maka maksudnya kelu, uh, apa tu besi tu atau keluli tu dia uh, sangat keras bila, hmm. bila dia rendah karbon dia maka dia mulur. Mulur ni uh, ni lah maksudnya dia boleh dibengkuk lah. Okay. Walaupun uh, tak adalah mulur macam aluminium aluminium tu lembut sangat. Tapi ha -ha. ni dia boleh dibentuk lah. Maksudnya dia tak patah. Itu okay. ha. sebab kebanyakan kuludi berkabar rendah ni dia buat, digunakan untuk buat wire uh, dawai tu. Kita tarik panjang. Ha. Berbanding besi tuang, banyak dibuat untuk benda-benda uh, yang keras lah. Ha. Mm -hmm. Macam curucuk apa semua tu lah. Itu okay. sebab kita kata dekat sini dia teguh. Teguh ni ada berkaitan dengan mulur maksudnya bila dia tak patah maka uh, dia mulur dia boleh boleh dia bengkok je kan dia tak patah hmm. terus eh hmm. ha. okey baik Keluli tahan karat walaupun karbon dia agak rendah hmm. tapi disebabkan ada campuran kromium dengan nikel tu maka ia menjadi tahan karat eh kalau kita tengok dua-dua ni kelemahan dia mudah berkarat okey besi eh karat yang warna kuning-kuning boleh besi tu okey karat ni adalah tindak balas antara ferrum dengan oksigen dengan kehadiran air. Jadi dia menghasilkan ferum oksida yang berwarna coklat-coklat kemerahan tu. Mm -hmm. So disebabkan masalah itu maka dicampurkan dengan kromium dan nikel, maka sebab karbon ni tak terlalu tinggi, dia kuat, teguh, tahan karat. Okey, berkilau, konduktor haba elektrik yang baik dan takat mm. lebur dia pun tinggi. Okey. Okay. Cuma kelemahan dia Kos dia tinggi dengan teknik pembuatan dia lah. Disebabkan ada campuran kromium dengan nikel. Okey. Okay. Ha, ini tiga contoh uh, logam ferrous lah. Mm -hmm. Okey. Okey. Untuk bahan yang lain eh. Okey. Ini bahan bukan, uh, bukan ferrous eh. Okey. Mm -hmm. Logam bukan ferrous. Okey. Saya ambil dua ni kerana aluminium loyang. Okey. Bezanya walaupun dua-dua bukan logam bukan ferrous. Satu logam tunggal atau logam asli. Okey. Yang satu lagi ialah aloi, loyang. Loyang ni ialah campuran di antara dua bahan. Okey, dua bahan. Saya tak ingat campuran dia apa. Ada boleh yang bantu saya? Loyang ni campuran antara logam apa dengan apa? Oh, Eita. siapa tu? E e e. okay. Apa dia? Nafis. Nafis. Uh, dengan zinc. Ah, so, dengan dia kukum dengan zinc. Jadi dia masih ke loyang atau bahasa mudahnya kita panggil tembaga lah. Tembaga. Ah ha, tembaga. Okey okay, untuk bahan bukan logam plastik mm -hmm. dan gentian kaca. Eh. plastik sifat dia ringan lah, mudah dibentuk kalis air penembak haba elektrik. Kelemahan plastik seperti kita tahu tak kuat lah, tak seteguh atau tak terkuat aa, macam logam lah. Okey, ha, mudah patah, mudah pecah eh. dan takat lebur rendah lah. Okey, gentian kaca ni sebenarnya ialah campuran di antara kaca serat-serat kaca dengan plastik. Jadi dia membentuk gentian kaca. Eh nampak tak bila kita combine sesuatu dia akan jadi lagi kuat kan? Mm -hmm. Okey. Jadi ataupun gentian kaca ini nama popular dia fiberglass lah. Eh gentian yang mm -hmm. ada banyak. Gentian Kevlar yang kita gunakan untuk buat baju uh, baju kalis peluru yep. yang dijahit bersama fabrik tu. Jadi mm. dari gentian cukup kuat sampai boleh menghalang peluru untuk tembus. Ha yeah. nah, Kevlar itu pun nama gentian tu, eh. Jadi gentian ni ada ringan, mula dibentuk kalis air, kuat tahan lama, penebat elektrik yang baik eh. Sama lah bila dah advanced sempuran, ni, sempuran. ataupun lebih ha. dia akan kos tinggi dan fiber kaca tu boleh memudahkan kesihatanlah. Okey. Oh. Okay? Jadi saya tak ambil semulalah, saya ambil sedikit untuk tunjukkan ada mm -hmm. kekuatan dan kelemahan. Dan ini yang sepatutnya pelajar kena tahulah. Ha yang kena tahu sebab soalan-soalan itu kebanyakannya ialah berkaitan dengan sifat bahan. Kita kena tahu. Itu okay. Sebab bila kita tahu kita boleh cadangkan bahan apa yang sesuai macam yang tadi akmal ni kan hmm. jadi kalau membolehkan untuk membolehkan akmal naik, dia kena hmm. ganti sini mungkin kulit tahan karatlah. lah barulah ah. boleh pijak tak patah yeah. tapi kalau plastik tu tengok <laughs> tak kuat mudah tergo kalau kanak-kanak boleh tapi kalau orang dewasa dah rosak ha. kita letak okay? carbon fiber je ke ha kalau carbon fiber <laughs> Tapi harga mahal sikitlah tu betul <laughs> okey okay. seterusnya seterusnya jadi kita tengok contoh baru kita pergi kepada contoh satu uh -huh. okey Okey, rajah 1A menunjukkan rekaan sebuah alat permainan jongkat-jongkit. Dan rajah 1B menunjukkan sesi penggunaannya. Okey, sebelum saya pergi kepada rajah 1B, kita lihat. Okey, sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Hanif dari SMK Pusing. Dia yang tolong saya lukis ni. Oh, terbaiklah Cikgu Hanif. Ha, oh, ni, okay. eh. ha, lepas ni kalau lukisan soalan satu dengan soalan dua tu Cikgu Hanif lah yang, yang lukis. Saya minta tolong dia. Terima kasih Cikgu Hanif. Okey. Okay. Baik. Mari kita lihat. Ini ha, situasi 1B tu. Tengok eh. Dia gagal di situ. Pecah. Jadi budak tu jatuh cedera. Okey. Oh ini jongkat jongket yang kanak-kanak tu selalu ada dekat uh, taska yang plastik bukan yang dia dekat taman permainan tu. Hmm. Biasanya kat tempat permainan tu dia buat benda kayu kan. Betul. Nah, ini plastik eh? seperti yang kita lihat tadi. Okey. Plastik eh. Okey. Dengan dia punya ni keluli berkarbon rendah. Okey. Baik. Uh -huh. Baik. Nah, ini contoh soalan dia lah. Dia bagi satu jodoh besar. Okey, kemudian dia minta terangkan kekuatan dan kelemahan. Jadi bila ada kekuatan dan kelemahan ni maksudnya soalan ni berbentuk analisis. Analisis, okey. Minta kelemahan kekuatan bermaksudnya dia adalah berbentuk analisis. Okey, kita pergi kepada aa, ini besar Jadi kita tengok tadi P tu apa? Plastik kan? Plastik, Plastik okey. Sekarang kita tengok P. Apa kekuatan P dan apa kelemahan P? Okey. Okey. Okey, kita tahu tadi plastik ringan. Jadi bila ringan kita mudah nak angkat nak ula apa nak mudah alihlah. Kita ha. boleh alih-alihkan. Okey. Kemudian, okey jadi bila terangkan, okey, siapa boleh tolong cikgu? Hmm. Terang ni maksudnya dia nak apa? Terang. Okey. Mungkin Nuha boleh jawab Nuha? Apa maksud dia nak dia terang tu maksudnya dia nak soalan ni nak kehendakkan apa? Hmm. Dia nak kita pelajar buat apa ha? ha. Dengar suara dia. Ryan. Purayan. Urayan. Urayan. Okay. Okey. Urayan. Kurang tepat. Kurang tepat. Siapa okay. boleh bantu? Okey. Nafis. Ha. Dia kena ada fakta dengan penerangan. Ya. Yeah, ada fakta dan penerangan. Jadi, rengan ni fakta dia. Penerangan dia. Penerangan kepada rengan. Apa? Eh? Yeah. Jadi dapat dua markah dekat sini. Oh, bangga muka Nafis. <laughs> lah. Bangga, bangga. dapat bantu kawan, ni bangga. Oh, Okey. Okey. Kemudian kelemahannya tak tegur lah. kita tahu tadi. Nampak dia patah kan? Ya. Yeah. Jadi tak tegur fakta dia, penerangan dia menyebabkan ia mula pecah apabila dikenakan bebanan yang tinggi. Okay. Mungkin budak tu berat sangat, patah permainan tu atau permainan tu dah lama. Betul. Okey. Baik. Kita tengok kepada Q eh. Keluli berkarbon rendah. Okey kekuatan dan kelemahan. Okey, Q mulur. Ha, Q tu ialah kalau kita lihat tadi tempat pemegang tempat tu pemegang cikgu dia dua ya. ha. kuli berkarbon rendah macam tadi yang saya terangkan Q tu dia mulur. Jadi senang bentuk. Saya so, nak bengku, nak buat bentuk apa bengkok ni senanglah. Tidak masalah. Ha, eh. Okey, okay. kelemahan dia. Siapa boleh bantu cikgu? Hmm. Apa kelemahan uh, keluli berkabur okay. rendah? Kita minta benten. Oh, semua kat tangan. Bagus. Senang balik saya. Kelemahannya ialah ia mudah berkarat. Ya, dia tahu. Dia ingat tadi. Okay. Jadi, kelemahan dia adalah dia mudah berkarat. Mudah berkarat. Jadi, ini menyebabkan ia tidak tahan lama. Okey Okay. Okay. Dah sekali, tadi dah 8 makan. Okay. Untuk soalan... Bahagian B ini, uh -huh. soalan pertama, soalan satu, soalan dua, sepuluh markah. Soalan tiga, soalan empat, lima puluh markah. Biasanya soalan bahan ini terletak di antara soalan satu atau soalan dua. lah. Uh -huh. Jadi jumlah markah dia sepuluh. Jadi tadi kita dah, dah jawab untuk dapat 8 markah tadi kan. Ada empat. Jadi uh, fakta penerangan, fakta penerangan, fakta penerangan, fakta penerangan. Okay? Jadi dah lapan markah kita dapat kat situ. Baki duanya diminta kita cadangkan. Apa bahan yang sesuai agak-agak yang boleh kita gantikan untuk ah uh, gantikan yang kita kata tadi bahan tu ada uh, kelemahan tu. Siapa boleh bantu cikgu untuk beritahu okay. apakah uh, uh, bahan yang sesuai? Okey. Okey, kita minta Kai. Ha, Nafis kita kejap eh Nafis ah uh. ha? aktif hang petang ni ha? <laughs> Okey Kai. <laughs> Okey Karinisa. Ah uh, kita boleh gantikan dengan gentian dan keluli tahan karat. Uh, ya, yeah, jadi kita tengok tadi mm -hmm. kita tahu Gentian merupakan uh, lebih kuat daripada plastik eh. Jadi yep. kita boleh gantikan dengan gentian Atau kita boleh gantikan dengan keluli tahan karat Sebab kita tengok tadi dia, masalah dia berkarat kan mm -hmm. Jadi kita ganti dengan keluli tahan karat uh, Ataupun aloi lah yang tidak akan berkarat Okey saya nak sentuh sikit Tahan karat yang tidak berkarat Berbeza ya Tahan karat ini maksudnya Keluli itu dia mengambil masa yang panjang untuk berkarat Dia akhirnya mm -hmm. akan berkarat Tapi okay. disebabkan ada nikel dan kromium itu Maka dia melambatkan proses pengelatan kalau macam ala ni, dia tidak akan berkarat. Maksudnya, tak akan berlaku proses karat lah. Sebab dia tak ada unsur. Tak ada unsur besi dalam tu. Jadi, dia tak akan berkarat lah. Cuma, dia akan terkakis. Istilah dia lain pada Sebenarnya, karat tu pun ter... kelemahan juga, kan? kepada besi tu. Sebenarnya, karat tu sebahagian daripada kakisan lah. Cuma dalam besi, dia jadi karat. Tapi, kalau dalam bahan lain yang bukan logam virus, dia terkakis. Itu Itu sebab kadang-kadang, walaupun lama lama-lama, dia istilah kalau kita panggil bahasa tak tu reput lah dia reput, reput. Ha, macam tu ha. Oh, eh. okay. ha, dia jadi untuk bahan ni kita pilih bahan yang tak berkarat okay, supaya menggantikan masalah pada kelemahan tadi okey itu soalan pertama soalan analisa analisa ha okey tadi akmal ada bawa saya punya anak saya punya skuter okey okey jadi sebenarnya ada kena mengena ni dengan soalan yang kita nak tanya pada hari ini eh ha -ha. supaya nampak lebih jelas Apakah dia P, apakah dia Q, apakah dia R. R. Okey. Baik, kalau boleh kita lihat dekat sini lah. Okey. Mm -hmm. uh, Agak-agak ataupun yang eh, berdasarkan apa yang kita nampak ni, apakah mm. bahan yang yang digunakan untuk membuat pemegang ni? Okey, Syarul. Syarul Amri, silakan. Uh, kita boleh pemegang lah, eh, Ego. Ya, yeah, uh, betul. Kita boleh guna getah ataupun plastik. Maybe. Uh. Maybe ya. Eh. Yeah. <laughs> okay. What do you mean by maybe? Okay, tak apa. Tapi saya yakin. Ah, okay. Tapi awak yakin. Okey. Kita itu pegang dulu mana? jawapan dia. Kita kunci jawapan dia dulu. Kita kunci kita dulu. Okey. Okey. Okay. Kalau kita tengok Q. Q adalah yang inilah. Betul. Dan kita lihat sini pun dia berkilau. Mm -hmm. Ha? tadi ada ada dalam apa tu kelemahan dan kekuatan tadi. Ada berkaitan berkilau. Lah. Jadi, mm -hmm. okey, siapa boleh bantu cikgu? Maksudnya okay. dekat sini, apakah bahaya yang sesuai? Okey, Noah. Okey, Noha, okay, Noha Khalidah. Q. Keluli tahan karat. Ya. Yeah, eh? Keluli, Keluli tahan, tahan karat. karat. Okay. Yes. Ha, ah, Memang. Ah, ah, kalau kita dapat sini. Antara ciri kulit tangkat. Dia berkilau lah. Mm -hmm. Okey. Kemudian akhir sekali R. Eh Tempat mm. pemijak ni. R. Okey. Okay. Siapa boleh bantu cikgu. Izudin ko? boleh. Izudin. Rasakan apa yang awak nampak di sini. Okey. Silakan. Izudin. Izudin. Ah, izudin. Uh, tak silap saya. Itu plastik kot. Tak silap ah. awak eh. <laughs> silap, ah. lah. Tak tak silap, apa, silap lah. Tak apa, nanti kita okay. kita lihat silap ke tak silap ah. eh. Okey. Jadi kalau dilihat daripada uh, dalam eh, uh, dalam televisyen, kasih televisyen bila mm -hmm. kita nampak, eh, uh, pelajar boleh teka lah ya. Uh, ini bahan apa, ini bahan apa, ini bahan apa berdasarkan pengetahuan tentang sifat-sifat bahan tadi. Okay. Ah. Jadi kita boleh lihat eh. Uh, jadi mari kita lihat jawapan dia. Okey kita tengok silap okay. ke tak silap, silap kata okay. ini ni okay. ni situasi tadilah ini kanak-kanaklah yang main eh uh -uh. Ha, raja 2A menunjukkan sebuah skuter dan raja 2 menunjukkan bagaimana situasi penggunaannya okey okey berdasarkan pada raja 2A cadangkan bahan penggunaan. yang sesuai untuk bahagian berlabel P tadi kita dah tanya kepada anak murid ha, anak murid saya tadi jadi hmm. dah bagilah jawapan-jawapan yang mungkin eh okey Okey. <laughs> yang mungkin. Eh? <laughs> yang mungkin. <laughs> yang mungkin cikgu ha, eh. Yang mungkin. Okey, tadi kalau Shahrul tadi dia kata P itu adalah uh, plastik, betul kan Shahrul? Awak ada kata plastik kan? Okey, yeah, kita betul. tengok betul ke tak? Ah, okay, plastik betul, atau, betul, ha? atau getah. getah. atau plastik. Okey, jadi tadi tadi uh, siapa tadi dia beritahu? Sama mm. ada getah ataupun plastik. Okey, eh? kalau Q tadi Nuha dia ada kata keluli tahan karat. Okey. Kita tengok. Alright okay keluli tahan karat atau keluli berkarbon rendah okay ha. Ha, tapi nanti ada masalah pula okay, tak apa tak apa kita okay. maksudnya dua-dua pun boleh lah okey yang tak silap silap tak silap silap tak silap, silap ni tadi. Ha, tadi dia kata plastik cikgu ha betul eh ya. sama dia plastik ha, ha. ataupun keluli berkarbon rendah ada sebahagian permainan skuter ni ada yang dia punya pemijak ni dibuat daripada kelulilah ha, okay. sama ada keluli berkarbon rendah atau keluli sederhana lah. Okey, baik. Cikgu, tak silap saya, kita kena berhenti rehat dulu. Boleh, okay. Cikgu? So Okey, berhenti rehat dulu. Kepada <laughs> anda semua, jangan kemana. Selepas ini, kita akan kembali lagi dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Azizi kita. Ha, tadi kita dah tengok dah jawapan bagi apa bahan-bahan yang digunakan untuk uh, skuter kanak-kanak itu Cikgu kan? Yeah. Kenapa digunakan getah, kenapa digunakan uh, keluli tahan karat dan juga plastik tapi kita nak tahu juga. Kenapa mereka bagi alasan sebegitu rupa? Ya, itu soalan seterusnya sebenarnya, Mak. Yes. Bila kita dia, dah tengok. Cadang, dia dah cadang, adalah cadang kan? Mm -hmm. Jadi kita lihat soalan seterusnya. Okay. Terangkan alasan anda. Baik tadi kita kata apa? Kalau terang mm -hmm. mesti ada apa? Fakta dan alasan dan markahnya adalah enam. Jadi okay. boleh terang fakta alasan dua markah, mm. dua markah, dua markah jadi jumlahnya enam. Okay, okay. baik. Okey. Jadi siapa boleh bantu cikgu? Kenapa awak pilih? Kita tengok tadi apa ha. tadi? Tadi Syarul kata getah atau plastik getah ni, getah ya. Getah atau plastik. Kenapa Syarul pilih getah? Kenapa? Ha, kenapa pilih getah? Aa ha, ha, Syarul, silakan. Boleh tak berikan alasannya? Uh, kerana uh, lembut dan ini menyebabkan ia selesa digenggam. Hmm, lembut oh. dan selesa digenggam cikgu. Ya, yeah, getah tu sifat dia lembut. Betul. Jadi, bila kita pegang, okey, kita rasa selesa. Lah. Mhm. Mm Okey. Uh, kita tengok jawapan dia ya. Okey. Kita tengok dulu. Alright. Alright, betul eh. Uh -huh. Jadi tadi getah dia punya sifat dia ialah getah, sifat dia ialah lembut dan selesa digenggam dan kalau plastik tadi sebab apa ringan menyebabkan dia mudah diangkat uh -huh. Okey. Dia tak memberatkan skuter lah faktor plastik tu dipilih. Okey. Baik, siapa boleh bantu Cikgu? Anak murid yang mana, mati Cikgu, untuk beri alasan untuk Q. Tadi Noha bagi jawapan dia adalah keluli tahan karat. Kenapa Noha memilih keluli tahan karat? Supaya dia tahan lama. Supaya dia tahan lama, Cikgu. Itu kata Noha. Ya, sebab dia mempunyai kekuatan, uh -huh. mempunyai, dia tegur. Uh -huh. Jadi, dia tahan lama. Itu alasan Noha. Jadi, mari kita lihat. Okey, tadi kalau guna kulit tahan karat maka ia tahan karat dan hmm. ini menyebabkan ia tahan lama. Jadi dia tak berkarat, susah nak berkarat kan. Jadi hmm. mengambil masa yang lama. Jadi dengan kekuatan dia, ketugahan dia dan tak berkarat, susah nak berkarat tu, maka ia adalah bahan yang tahan lama. Sekurang-kurangnya mungkin hmm. okay, boleh pakai sampai 5, 6 tahun sebelum dia berkarat. Oh, okay. Dan tu sebab kulit tahan karat ni banyak digunakan dalam industri makanan hmm. dan perubatan sebab sifat dia tu yang tahan, lepas tu tak berkarat, teguh, kuat. Ha. Hmm. Memang kebanyakannya memang sekarang kita tengok rata-rata produk -rata, kalau melibatkan keluli ataupun besi, hmm. mesti kulit tahan berkarat, keluli tahan karatlah. Ah, satu sifat kita nak kelas senang dia berkilau lah. Berkilau eh? Hmm. Ha. Okey, kalau dia guna apa tu tadi? Okey, kita tengok kita tengok. Kalau okay, ah, perlu karbon rendah. Ha -ha. Jadi alasan dia teguh dan ini menyebabkan dia tahan lama. Ha, teguh okay. jadi dia tahan asal. lama. Baik. Siapa boleh bantu cikgu pula? Tadi ha. yang untuk Izuddin R tadi. Jawab tadi. Eh? Yang tak silap tu. Ha. Okey. ini yang kena jangan buat silaplah. Ha. <laughs> Kenapa? Apa alasan awak untuk ha. memilih plastik? Ha. Memilih plastik. Ha, awak check uh, uh, tadi. Ah, sebab, ha. sebab plastik sifat dia kalis air. So air tak meresap masuk ke dalamlah. Okey. Ha. Okey, hmm. okay. kita tahu untuk skuter ni kita gunakan di luar kan? Ya. Yep. Ha, mungkin masa tu hujan ke atau apa, atau kita letakkan di luar. Jadi, bila sifat dia kalis air, mm -hmm. maka kalau kita guna kayu, kayu diserap air. Jadi, Betul. Nanti dia dah, jadi berat. Tak, dia jadi berat. Mm. Betul. Jadi, kalau plastik, dia tak serap air. Jadi, dia, jadi tak adalah mempengaruhi keberatan dia kan? Betul. Okay? Kemudian, kalau tadi dia pilih uh, keluli berkarbon rendah, selain daripada tegur, mm -hmm. dia mulur. Dan ini menyebabkan ia mudah dibentuk. Dia eh. dapatkan bentuk-bentuk macam ini, yep. ini. Jadi, sebabkan ia mulur, maka kita mudah untuk membentuk dia. Okay? Jadi, dapat bagi fakta, dapat bagi penerangan. Maka, dapatlah dua markah. Bila tiga, dapat mm -hmm. enam markah. Baik. Okey, ini soalan pelengkap namanya ya. Mm -hmm. Satu markah sebabkan 10 tadi saya cakap markah dia. Tadi dah bagi 3, kemudian alasan tadi, terangkan alasan dah bagi 6 9. Mm -hmm. Jadi kenapa ditanya soalan ini? kalau kita lihat tadi, okey, soalan eh uh, per뇰an soalan Raja duo menjual sebuah skuter yang akan berada di pasaran. Mm. Maksudnya baru nak dipasarkan. Okey, jadi bila baru nak dipasarkan, jadi dia minta kita cadangkan satu kaedah promosi yang boleh digunakan untuk mempromosi skuter kanak-kanak berudah tiga tersebut. Baik, siapa boleh bantu saya? Okey. Okey, Noha. Oh, Noha okay. ke? Okey, Nuha lah. Ha. Siapa? Oh. Periklanan. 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 Okay. Jadi, kaedah promosi ini ada empat periklanan. Uh -huh. Lagi? Lagi, okey. Nafis, siapa lagi Nafis? Nah, Nafis. Promosi jualan. Promosi, promosi jualan. Ada empat okay. ya. Okey, bawa dua lagi. Okey, Ben. Jualan langsung. Jualan langsung. Jualan langsung. Dan akhir sekali. Daripada Khairul Nisa. Uh, publicity. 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 Okey. Jadi mana-mana yang empat tadi lah kita boleh letak. Mana-mana kaedah pun sesuai untuk kita. Kita gunakan bagi uh, mempromosi skuter tadi. Alright. Jadi awak ni dapat satu markah, Lengkap sepuluh -huh. markah. Okey. Baik. Okey Yang ni tadi Skuter Yang hmm. ni periuk Tapi cikgu tak bawa lah Periuk Saya <laughs> so, <yang> ada bawa <laughs> cikgu Mana ni tadi So Kita lihat pada gambar saja Sama so, juga Lebih kurang ada. macam tadi Okey Soalannya Raja menunjukkan Rekaan sebuah periuk Yang akan dikeluarkan oleh sebuah syarikat Dan Raja okay. 3B menunjukkan Situasi penggunaannya Okey Ni Raja 3A Raja 3B hmm. Mungkin ada yang tertanya Kenapa nak kena letak Situasi apa semua ni Okey kalau kita lihat dalam gambar situasi ini, mm -hmm. kita lihat digunakan produk ini. Okey. So, baik. Kita lihat okey. Mm -hmm. Kalau kita lihat tadi yang dilabelkan sebagai X, yang dilabelkan sebagai Y, y. yang dilabelkan sebagai Z. Okey. X ni dia punya badan lah kita kata ya. Hmm. Y ni penutup dia, pemegang penutup tu. Y ni pemegang periuk lah. Mm -hmm. Okey, kita tengok situasi dia. Nampak tak? Dia pegang pemegang dipegang penutup okey penutup ah uh, eh, ni dia punya pemegang penutup tu uh -huh. dan badan ni dia letak atas api jadi kita kena tahu apakah bahan yang boleh berdasarkan gambar yang boleh yang sesuai yang digunakan dalam situasi ini ha uh -huh. berdasarkan gambar tu sebab dia bagi gambar lah tujuan membentuk merangsang atau stimulate kita punya idea untuk dapatkan jawapan okey mari kita lihat Oritol oh, start tanya terangkan. Okay, tadi apa terangkan ialah fakta dan asas. Terangkan bahan pembinaan yang sesuai pada bahagian yang berlabel X, Y, Z. Enam apa? Okey. Baik. Kita tengok eh. Kita tengok X dulu. Jadi X okey di badannya. Okey. So, diminta terangkan. Apakah bahan yang sesuai untuk X? Siapa boleh bantu cikgu? untuk cadangkan bahan. Okey ha ni. Ben Haziq. Ben Haziq silakan. Ah hmm, saya nak cadangkan kaca granedia lucina supaya kita boleh nampak makanan kat dalam tu. Okey Ben Haziq dia cadangan kaca. Okay. Jadi bila masak nampak makanan dia. Uh -huh. Okey kita tanya satu lagi. Seorang lagi anak murid uh -huh. saya. Apakah cadangan awak selain daripada kaca yang disebut oleh Ben Haziq tadi? Okey. Siapa? Oh, Saru uh -huh. Amri. Okey. Lepas ni Izudin eh. <laughs> Alright. Okay. Uh, saya rasa saya nak letak uh, keluli tahan karat kerana dapat bertahan dengan lama. Maksudnya tahan okay. lebih lama. Dia tahan dengan lama. Dia, mm -hmm. dia kata mm tahan karat. Okeylah. Satu lagi. Ha. Apakah bahan yang sesuai? Okey, Zirin. Silakan. Uh, saya cadangkan seramik sebab seramik dia dapat kekalkan suhu masakan di dalam. Nah, itu alasan. Eh. Bila seramik, dapat kekalkan. Okey, mari kita lihat jawapannya. Mm -hmm. Okey, ada cadangan dia. Okey, ada satu, dua, tiga, empat, lima bahan yang kita boleh gunakan. Dan sebenarnya mungkin ada yang pernah lihat lah periuk ni kat pasaran yang dibuat dari keluli, yang dibuat dari kaca, Cerami. yang dibuat dari seramik, yang dibuat dari aluminium hmm. ataupun yang sekarang ni popular yang dibuat dari granit. Itu oh. batu lah. Mahal je. Ha, mahal juga. kan. <laughs> Kenapa pilihan bahan-bahan ni? Kenapa? Ha, jadi pelajar atau murid kena terangkan eh kena terangkan. Jadi macam aa, yang disebut oleh rakan, rakan awak tadi mm -hmm. dia kata kulit tahan karat kerana dia mengambil masa lama untuk berkarat. Ha jadi dia lama nak berkarat. Jadi, jadi lah untuk masakan. Mm -hmm. Eh sebelum dia berkarat eh dia tak mudah berkarat. Okay, itu kalau nak guna kulit tahan karat. Atau kaca tadi eh ada rakan, -rakan awak cakap beritahu dia kata uh, boleh nampak bila kita masak kita boleh nampak. Itu boleh bahannya eh. Nampak apa yang dimasak dia. lah. Kerana dia bersifat lutsinar eh kaca. Kemudian seramik ha, hmm. ha, dapat mengekalkan suhu. Maksudnya kalau kita masak, kita dah tutup api pun, haba di dalam yang terperangkap tu masih boleh. Itu sebab setengah orang masak, dia, buka, buat, dia tak masak betul-betul. Dia masak, lepas itu ditutup supaya hmm. haba tu yang masak. itu menjadikan dia rasa lain. Eh. Yeah. Ha, itu untuk seramik. Lah. Kalau untuk aluminium, ha, ...ini ni kalau ada periuk aluminium, kerana dia tak nak ada masalah karat langsung. Jadi hmm. dia tak akan berkarat. Lah. Jadi... Ini menyebabkan dia, jangka hayat dia lama. Eh? Dan kalau yang batu tadi, hmm. Okey, dia sama lebih kurang macam seramik dapat mengagaikan haba dalam jangka waktu waktu yang lama. Iya, saya agak uh, terkejut sebenarnya cikgu sebab yang bagi jawapan ni kan, semua pelajar lelaki macam dia orang memang selalu masak eh. Yang tadi <tuk> ada kata seramik kaca. <tuk> memang selalu masak ke Izudin Syarul semua ni? <tuk> tak apa-apa. Apa. Nanti kita seterusnya kita tanya kepada pelajar perempuan pula. <tuk> Okey. Okey. Baik. Tadi X eh. Okey, mari kita lihat kepada uh, uh. Y. Y ni ialah Pemegang penutup Baik. Kita nampak dalam gambar tadi Perempuan tu, tukang masak tu Pegang uh -huh. penutup untuk buka Jadi mesti ada sifat yang istimewa Yang menyebabkan dia boleh pegang Okey. Okay. Siapa boleh bantu cikgu? Uh -huh. Untuk berikan jawapan Why? Oh dua-dua katanya Dua-dua Dua-dua perempuan Kita minta kak okay. Irenista dulu Apa cadangan awak yang sesuai untuk penutup, Pemegang penutup tu? Uh, saya cadangkan kita guna getah kerana ia selesa untuk dipegang dan dia juga ialah penebat haba yang baik. Okey. Oh, getah ya. Mm -hmm. Okey, kalau Noha pula? Plastik kerana mudah diangkat dan ringan. Ah, dia maksudnya dia bersifat ringan lah, mudah mm. diangkat eh. Okey, baik kita lihat. Okey, dekat sini ada cadangannya tiga. Okey. Ya? Okay. Sama ada plastik, getah atau kayu. Kayu. Okay? Uh -huh. Dan kita pernah lihat pun kat pasarang, periuk-periuk itu menggunakan tiga bahan ini. Okay? Kenapa guna plastik? Kerana sifat dia ringan. Lah. Jadi dia tak menambah berat kepada penutup itu. okay? Uh -huh. Kalau getah, ya selesa. Lah. Kita pegang Betul. selesa, lembut. Okay? Dan dia penebak haba yang baik. Tak adalah uh -huh. panas tangan kita. Lecur, eh? <laughs> Kalau kita pegang dia punya badan, panas. Eh? Kan? Memang panas. Lah. Tapi kita boleh pegang menutup disebabkan dia penebak haba yang baik. Ataupun kayu. Ha kayu pun sama Kerana ini daripada haba yang baik. Jadi yang baik. tiga uh, contoh bahan yang boleh kita cadangkan untuk Y. Okey. Okay. Kita pergi kepada yang terakhir sekali pemegang dia eh Z. Mm -hmm. Okey cikgu, sebelum kita nak tahu jawapan Z ni katanya Nafis dah bersedia dah. Yeah. Ha dia nak bagi apa jawapan Z tapi relax dulu Nafis. Ha kita nak berhenti relax dulu selepas sini kita akan kembali lagi dalam sukses SPM 2021. Dide TV KPM Dide TV KPM Alright masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021. Tadi kita berhenti di uh, apa soalan yang Zack tu kan. Zek, yeah. Kita nak tanya Nafis yang suka sangat bila dia tahu Ronaldo masuk MU balik. Silakan Nafis. <laughs> Baik Rafiz. Uh, Okey, baiklah. Uh, saya memilih getah kerana hmm. ia dapat memberi cekaman yang baik ketika dipegang. Ah, dekat getah. Eh, mari kita lihat. Okey. Okey, patah balik pula. Okey. Okey, ada dua lah cadangan di sini ya. Tadi getah Nafis dah sebut, getah kerana dia memberi cekaman yang baik ketika dipegang, ataupun dia penebat haba yang baiklah. Jadi kita pegang tak panas. Okey ataupun plastik. Sama juga alasannya plastik getah ni memang dia adalah penebat haba yang yang baik. baik. Kita nak pegang periuk yang panas tu kan. Jadi itu sebab biasanya periuk dilapik dengan plastik atau getah supaya so, bila kita pegang, uh -huh. tidak terlalu panas hingga boleh mencederakan. Panas juga sebenarnya <laughs> tapi boleh dipeganglah. Ha. <laughs> bukan tak panas langsung tapi bukan macam kita pegang body atau badan dia lah. Yep. Itu, itu terus ya. Eh. Baik. Jadi dapat jawab tadi XYZ 222 maka kita dapat markah Enam. Enam markah. Okey. Baik, kita pergi kepada soalan pelengkap dia. Okey. Okey, lakar dan warnakan brosur bagi mempromosi periuk itu. Okey, kenapa? Sebab tadi kita tahu soalan dia, dia kata dia baru berada di pasaran juga. Mm -hmm. Benda maksudnya periuk itu tak pernah di, belum dijual lagi baru nak jual. Yep. Jadi untuk mempromosi itu salah satu caranya kita guna brosur nilah. Mm -hmm. Brosur ni macam pamphlet eh? macam yang kita Flyer boleh edarkan kepada orang kan. Uh -huh. Ha, untuk memberitahu maklumat mengenai, mengenai, memberitahu maklumat tentang produk tu lah. Okey. Baik. Untuk membuat brosur ni kita kena tahu ciri-ciri brosur. Hmm. Okey, oh, ciri-ciri oh. brosur lah yang baik. Siapa boleh bantu cikgu untuk memberitahu siapakah ciri-ciri tersebut? Okey, Syarul ha. Amri yang angkat tangan dulu silakan. Okey. Uh, lakaran bos, uh, brosur. Okey. Okey. Berwarna. Ciri-ciri, ciri. Cikgu nak ciri. Oh, ciri-ciri dia. Uh -huh. Ya. Yeah yang perlu ada dalam brosur. Okey, tolak 10 markah. <laughs> Okey. Nama, harga dan slogan tak silap. Nama, okay. harga dan slogan. Ha, dia kata nama, harga dan slogan. Okey, seorang lagi. Siapa boleh bantu Syara Amri untuk beri melengkapkan ciri-ciri tersebut ah. Ha. Okey. Ah, ha, cikgu pilih cikgu. Saya suruh cikgu. Izuddin ah, Izuddin. Nafi dia selalu jawab ni, kita bagi Izuddin Siapa lah. Izuddin? Ya. Yeah. Okey, Izuddin. Selain yang disebut oleh Amri dia, dia tadi. Ada, dia kena ada logo dengan spesifikasi Ha, Logo okay, dan spesifikasi Okey mari kita lihat Eh, jawapan dia Okey Jadi lakaran Okey ini untuk markah Lampak markah Mesti ada lakaran brosher hmm. Kemudian ada warna Arahan pun dah minta warna Okey hmm. Lakar dan warna Jadi lakar Satu markah Warna Satu markah Jadi dua markah lagi datang dari mana Daripada ciri-ciri brosher Yang disebut oleh rakan-rakan Rakan-rakan ha, Anak-anak murid saya tadi lah Baik okay, Ada kata nama Harga Slogan eh, Maklumat kelebihan produk Maklumat penguat spesifikasi logo. Okey. Hmm. Jadi kita lihat contoh brosur yang mana memenuhi semua syarat di sini untuk mendapatkan empat markah. Lakar lakar, hmm. warna ada warna. Okey, sebenarnya mana-mana dua ya untuk dapat dua markah ni. Tapi seeloknya kita buatlah lengkap, okey. Jadi ada nama, ada harga, ada slogan, ada logo, ada maklumat pengeluar. Maksudnya di mana kita dapatkan maklumat tu? Eh? Kemudian ada spesifikasi. Okay. Kemudian ada kelebihan. Maklumat tentang kelebihan produk tersebut. Hmm. Ha, apa kelebihan dia. Ha, hmm. Jadi ada dua daripada mana-mana ini. Maka layaklah dapat dua. Tapi cantiknya kita habiskanlah brochure kita dengan semua maklumat yang ada. Cikgu, maksudnya kalau dalam uh, pemeriksaan nanti... ...murid-murid ini dia kena bawa warna untuk buat lakaran yeah, dan... Ya, memang kan? kami arahkan atau kami minta untuk bawa pensil warna. Sekurang-kurangnya kalau tak, tak ada lah, nikah ha, ha. kawan sebelah, tiga batang boleh tak? Tiga batang cukup, mana yang berlainan. Mana boleh pinjam? <laughs> Bayar. Ha, tapi sekarang dengan covid kan, Maa. memang tak boleh lah kita pinjam. Jadi, bawa lah sendiri. Okay. Oh, memang kena bawa pensil warna? Ya, yeah, eh. memang kita minta oh, kita dia ha, Memang kita minta dia buat pensil warna. Sebab memang ada arahan soalan yang minta untuk warna. dan warna. Memang akan, kan? Insya insyaAllah lah dalam soalan tu akan ada satu soalan yang menggunakan warna. Oh memang akan ada cikgu ya? Akan eh? ada. sama. Ini bosher boleh minta lukis logo saja. Okay. Boleh untuk lukis jenama saja. Uh -uh. Ha ya. Ha itu semua kalau warna dapat markah tambahan. Cantik. Hmm. Dan itu sebab uh, jumlah kalau memelisi kertas, markah, eh? kalau ha. memelisi kalau siapa cikgulah eh, kan, okay. pemelisi kertas di sekolah. Mhm. Uh -huh. Menarik betul ni sebab berwarna. Tak adalah hitam putih atau biru putih <laughs> saja. Ha eh. berwarna, berwarna-warna ada warna. Ha. Jadi okay. da, dapat buat poster macam ni maka pada empat, markah. Markah. Wah, wow, okay. interesting ah. Eh? Okey, baik. Ah uh, murid-murid mungkin ada nak tanya sebarang soalan kepada cikgu kita sebelum kita nak mengakhiri sesi kita pada petang ini. Okey, silakan Hafiz. Ha. Uh, cikgu, saya nak tanya. Silakan. Uh, ken kenapa keluli berkabur rendah itu mudah berkarat? Oh, mungkin oh. tadi dia ha. dia tak apa faham. Okey. Okey. Sebenarnya tadi di awal rancangan cikgu ada terangkan kan. Okey, kalau ini kampu rendah mempunyai uh, mempunyai unsur besi dalam dia kan. Mm -hmm. Okey. Jadi bila unsur besi ini disebabkan uh, apa tu tindak balas antara uh, besi ya uh, ataupun ferrum ferrum dengan dengan udara dan ke, dengan kehadiran air maka mm -hmm. ia membentuk ferrum oksida. Ferrum besar tu kita panggil karat lah. Mm -hmm. Jadi untuk mengatasi masalah karat ni itu yang dia buat uh, satu lagi bahan yang kulit tahan karat tu dicampur dengan benda lain yang boleh menahan atau boleh menyebabkan tidak berlaku atau mengurangkan atau melambatkan proses antara tindak balas antara ferum eh yang uh, tindak balas kimia kita panggil antara ferum dengan uh, oksigen dan air hmm. ha tapi kalau atau satu lagi cara kulit uh, berkabur rendah ni nak bagi tahan karat kita letak macam nilah benda Cat lah kita panggil cak ataupun okay. ha, benda yang boleh melindungi dia daripada terdedah kepada air dan udara. Air dan kalau air nak udara. guna juga kan, nak guna ha. juga clear bekal berkamurullah. Kita caklah. Hmm. Ha ya, kita cak supaya dia boleh ha, atau kita panggil ha, sapu anti anti rust dia panggil. Ha pun boleh. Okey, ada sesiapa lagi? Ha okey. Okey, ah, Ben. Okey, silakan Ben. Okey, kalau lah saya nak buat produk yang yang bersifat keras. Mm uh -huh. jenis slogan yang mana kan cikgu boleh cadangkan? Ah. Okay. Paling keras. Paling, Paling keras. keras. besi tuang lah. dia tengok bajet, dik. Bajet tinggi, <laughs> barang berkualiti. tapi besi tuang ni kalau dibandingkan dengan lain, besi tuang ni uh, Kosnya kos tahu apa lah. Dia keras. Eh? Kita nak keras tu kan? bukan maksudnya... Kuat uh, kuatlah kuku, uh, dia kuatlah untuk menahan beban okey uh -huh. ada alalang dia tanya saya terangkan beza uh -huh. antara kuat dengan teguh tadi kan kekuat okay, ni maksudnya bila kita, uh, kita letak ada satu uh, katakan logam logam berka, uh, logam ni lah, besi tuang mm -hmm. kita letak berat sikit-sikit kita letak berat mm -hmm. sampai satu tahap dia pat, dia patah terus mm -hmm. itu uh, sifat mechanical kuat tapi kalau uh, teguh kita kenakan daya tiba-tiba maksudnya kita letak batang tu kita ambil satu daya yang besar kita macam saya ke lompat ke atas dia dia patah mm ha -hmm. nah, itu kalau dia patah dia tak teguh tapi kalau dia bengkok dia teguh maksudnya dia mulur Okey. Jadi jangan keliru antara kuat dengan teguh eh. Kuat dan teguh. Teguh kata. Jadi teguh ni dia dikena mengulur. Ini mm -hmm. lawan kepada teguh ialah a uh, rapuh. Uh, kuat ni ada menteri dengan daya yang dikenakan pada dia. Dua-dua pun daya juga. Cuma yep. bagaimana daya diaplikasi pada bahan tersebut. Mm -hmm. Jadi kalau nak buat produk, kalau memang nak guna a uh, keluli atau besi, pilih a besi tuang. Eh uh, memang kuat, keras. Uh, tengok tapi tengoklah kalau awak gunakan untuk Aa, melompat ke apa semuanya memang tak sesuai lah pasal dia walaupun keras tapi dia dia mulur eh dia, dia tak mulur dia rapuh kan dia rapuh. jadi kalau nak benda yang tak nak dia patah pilihlah keluli berkarbon rendah dua-dua pun murah yeah. berbanding dengan keluli tahan karat Ya, yeah, saya rasa Benny ni dia main skateboard lah cikgu satu yeah, dia tanya pun... <laughs> <laughs> mungkin okay. lah jadi cikgu mungkin cikgu boleh berikan uh, rumusan secara ringkas dan juga tips-tips kepada murid-murid yang mengambil mata pelajaran dari kecipta ini supaya mereka akan sukses nanti cikgu baik untuk hari ini tajuk bahan, pastikan anda menguasai sifat-sifat bahan. Eh. Soalan ni semua berkaitan. Kalau kita lihat tadi semua berkaitan dengan sebarang. Kalau anda menguasai atau mem, mem orang kata ingatlah apa eh bagaimana apakah sifat bahan tersebut, maka insyaAllah anda boleh jawab soalan bahan. Okey. Untuk reka cipta, eh buku rujukan tak ada sebenarnya. Hanya hanya buku teks. Oh, okay. Jadi Uh, rujuk kepada guru anda dan buku teks untuk uh, ilmu uh, maklumatlah maklumat yang diperlukan untuk menjawab persa. Buku pasal Cipta ni tak ramai yang ambil Mal. sikit oh, je kat okay. Malaysia ni. Dalam 5000 student je macam tu. Seluruh 50 pelajar seluruh Malaysia. Mm -hmm. Jadi dia susah nak jumpa buku rujukan. Jadi memang kita punya sumber buku teks dan guru. Jadi rajin-rajinlah tanya guru anda mm -hmm. dan saya percaya guru-guru anda banyak koleksi-koleksi soalan. Ya. Yep. Eh? Ha? ha, tak boleh beli kursi-kursi soalan ni Macam mata pelajaran mungkin berada ada dalam buku, dalam buku rujukan. Mm -hmm. Tapi reka cipta tak ada. Jadi, rajin-rajin tanya guru anda. Baik. Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Azizi di atas perkongsian tersebut dan juga murid-murid kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 11 Syah Alam Selangor. Kepada anda yang mengambil mata pelajaran pemprosesan makanan, selepas ini anda akan bersama dengan Wani Kili. Kita akan jumpa lagi. Saya Akmal Nazri Assalamualaikum. Ingat, stay safe. Bye-bye. TV KPM Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nozwin Nazira binti MD Zaili. Saya merupakan bekas pelajar mata pelajaran rekod cipta dalam SPM 2019. Bagi saya, mata pelajaran rekod cipta ini sangat-sangat membantu saya untuk saya skor dalam SPM. Dan mata pelajaran rekod cipta ini sangat-sangat membantu saya untuk saya memilih subjek di IPT. Selain itu mata pelajaran reka cipta ni sangat-sangatlah menyeronokkan dan senang untuk kita fahami. Saya suka sangat dengan subjek reka cipta ni sebab subjek reka cipta ni telah membantu saya untuk skor di dalam SPM dan telah membantu saya untuk mendapat keputusan yang cemerlang. Jadi memang tak rugi pun kalau kita belajar subjek reka cipta ni sebab memang dah terbukti subjek reka cipta ni telah membantu saya untuk mendapat keputusan yang cemerlang dalam SPM dan subjek reka cipta ni telah menawarkan banyak sangat bidang untuk saya sambung pengajian di universiti.